بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 31 hari bulan 7 24 bersama dengan 25 Muharram 1446 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Kitab Simarul Jannah yang mengumpulkan beberapa adab dan peraturan untuk orang yang nak berjalan menuju ke syurga. Allahumma hadina siratal mustaqim waj'alna ja min ahli jannatin na'im. Amin. Sambungan kita pada kali ini Pelajar-pelajar tengok di muka surat 101 Muka surat 101 Baris yang ketujuh dari bawah Tulis tu, tajuk dia Wa'alaika bi'iqra'is salam Menyampaikan, menyebarkan salam Ataupun mengucap salam nah, Mana bila kita jumpa orang eh, Islam, kenal kalau tak kenal Assalamualaikum. Jangan dok pilih hok kenal wis salam, hok tak kenal, buat tak tahu. La nah, itu khata. Yang jadi kesalahan kita hari ni bila bila kita salam pilih-pilih, orang yang kenal wis salam, orang tak kenal buat tak buat tak, orang tak, orang tak ada salam, yang penting tak salam. Buat tak tahu. Itu salah. Nah, jadi kita kena beri salam ala man ala kulli man ta'rifu ta wa man la ta'rifu ta minal muslimin. Tengok kita. Okay, dan hendaklah engkau memberi salam daripada mereka mereka mana? Mereka yang engkau kenal dan engkau tak kenal. Dua-dua sekali. Hak kenal apa beri salam? Orang yang kita tak kenal apa beri salam juga. Ha ni dia tulis itu sebuda Nabi kan eh, itu kata-kata Tuan Syekh tu tulis tutup sebuda Nabi tu tak tahulah dia penterjemah dia tukar tepat ni kata-kata Tuan Syekh ni wa'alaika biqrais salam ala man kala kulli ta'rifu wa man la ta'rifu minal muslimin artinya ke atas engkau dengan mengucapkan salam ke atas tiap-tiap mereka yang engkau kenal dan mereka yang tidak engkau kenal yang pentingnya dari kalangan orang Islam asalkan dia Islam mau kenal tak kenal Assalamualaikum kita dah belajar kan berapa tingkatan salam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh jadi ada salam penuh ada salam separuh Mana ke dalil? Ha nah, kalau nak hadis, ni hadis dia. Hadis-hadis sahih dalam Bukhari. Hadis eh uh, tulis itu. Hadis An so, abdillah ibn Amr radhiyallahu anhu ma. An rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayu islamu khair. Seorang sahabat mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, orang Islam mana ke yang baik? Ha nah, kita nak jadi orang yang baik atau tidak? Nak. Qal tut'imu tam, Kamu banyak beri makan kepada orang ha, Kita beli makan Sama ada kita beri makan Kalau kita sudah masak dah Atau kita beri bahan mentah Beri beras, gula, gandum Apa saja makanan Beri ha, Tajuk kita Nih Nabi kata ni Tajuk kita ada sini Wa taqra'us salam Ala man arafta Wa ala man lam ta'rif mu sampai sebarkan salam, ucapkan salam kepada mereka yang engkau kenal dan engkau tak kenal. Boleh. Hazal hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Sahih. Ha, cuma alaika bi iqra' salam tadi tu itu lafaz daripada daripada kita asal bahasa Arab. Ha. Kalau nak tukar boleh situ. Boleh tukar. Kalau wa taqra'us salam ala man arafta wa lam ta'rif. Ta rif. Itu lafaz Bukhari. Alhamdulillah. Nah, jadi kita ambil lafak lafaz-lafaz yang sahih tu. Ha, jelahlah kepada kita hadis. Baik. Peraturan salam tu Peraturan salam. Dan apabila memberi salam engkau atas seorang daripada mereka itu, mana kita wisalah kepada orang Islam. Assalamualaikum mereka tiada menjawab ya atas engkau dia tak jawab salam kita nak kata guna orang ni kapi kau hei sabar jangan ada kapi lagi maka jangan engkau su'uzon la tusik abihizon mu jangan jahat sangka dengan dia ha, jangan duk sangka buruk jangan kata oh Allah ni kapi dia ni kali tak jawab salam ha, kita kena ada kemungkinan kita kena letak andaian dan kemungkinan apa dia angka andaian dan kata olehmu mungkin tiada dengar ia dia tak dengar kali salah aku sat ni kalau kita rasa dia tak dengar ulang balik assalamualaikum oh ni buat tak jawab juga ni ha. ha. jadi kita kena ulang balik supaya dia baca ha. atau ada ni atau kita kata apa Barangkali dia jawab Aku tak dengar ha, Itu yang terbaik Maknanya kita kita ni ajar kepada kita adab Khusnuzan Bersangka baik dengan orang Islam Mana kalau kita wisalam orang yang tak jawab tu Ada dua kemungkinan Kemungkinan yang pertama apa Dia dia tak dengar Kita wisalam Ulas sekali lagi Kemungkinan yang kedua Dia jawab kita tak dengar Wadah. Oh, eh? Ha, tak ada buruk sangka. Ha, tapi kalau kita wisalah salah depan muka dia, assalamualaikum. Dia pun tengah jawab ni kafir ni. Ha, ada kemungkinan ketiga, dia tuli. Ada kata ada kemungkinan. Ha? Tuli apa duk Kayak tadi pun boleh. Ha, jadi yang pentingnya kita cuba bersangka baik dengan orang Islam itu yang terbaik. Ha, yang terbaiknya kita ber apa apa bersangka baik dengan orang kan jangan tak sangka baik tulis itu ada masuk rumah ada masuk rumah wa idza dakhalta baitaka fasallim ala ahlik ha dengar ni dan apabila engkau masuk rumah engkau bila kita masuk dalam rumah maka beri salam olehmu atas keluargamu atas ahli engkau ahli itu makna keluarga kita mana kalau kita dalam rumah kita ni ada siapa? Ada ibu kita, ada ayah, ada adik beradik kita beri salam kepada mereka. Assalamualaikum. Ada anak kita ke? Nah, kalau kita dah tua, anak kita. Ha, macam mana kita nak kata? Hmm. Ni bagi salam. Jangan tak bagi salam. Dia kata bagi loceng, eh. loceng tu sebab rumah besar lah ni. Zaman kita ni rumah kecil ke besar? besar so, kalau duduk dapur duduk dalam bilik tak akan dengar ke bisalan luar ni tak tak oh. ataupun setengah rumah tu pagar dia besar oh pagar dia macam penjara tinggi jadi kita nak bisalan tak dengar locing lah dulu ha. baik bila kita masuk masjid atau masuk dalam rumah tak ada orang kita orang ya kita kita nak masuk tak ada orang lagi dalam rumah kita bawa balik balik satu keluarga satu family bawa balik macam mana cara ha tengok dan apabila engkau masuk masjid masuk masjid tak ada orang atau masuk dalam rumah yang tidak ada padanya seorang pun ha kita masuk masjid kita masuk dalam rumah kita tak ada orang kita lah orang pertama masuk maka kata olehmu Nah, maka kata olehmu kata apa? Hmm. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Kata belaka. Assalamu alayna wa ala ibadillahis oh, Apa tu? Tulis. Eh, ini ini dalam hadis ni jadi bila kita kata assalamu alayna mana salam sejahtera ke atas aku sendiri kita baru masuk ni. Dan ke ada hamba-hamba Allah Taala yang soleh, pak duk di rumah kita. Ada dak makhluk soleh duk di rumah kita? Siapa dia? Malaikat. Ha, nah, malaikat jangan takut dia. Kalau jin boleh kira. Nah, ya. Nah, ha, ini kita bagi salam. Jangan tak bagi salam. Lepas tu bila kita masuk dalam dah anak kita ke ataupun anak masuk dulu dia baca hak ni bila kita masuk tak ada orang rumah, tak payah lah ni. Macam biasa assalamualaikum. Ah ha, itu dia cara dia. Pandai tu deh. Kau tak pandai lagi. Ha? Kena pandai lah. Nabi bui pun tak pandai pula doh. Ih, eh, awe. Baik. Maka jika mendapat engkau akan seorang Islam Kita jumpa dengan orang Muslim Orang Islam Maka bersungguh-sungguh olehmu Bahawa engkau memberi salam akan dia Dengan salam Sebelum dia memberi salam padamu ah, Kita kena berebut salam Panah berebut salam Lagu mana Bila kita jump Tapi syarat Sebab dia ada SOP Salam ni ada SOP dia Ya eh? Ada SOP tak salam? Kalau orang berjalan Naik kenderaan Dia yang beri salam kepada orang yang berjalan kaki Orang berjalan kaki Beri salam kepada orang yang duduk ha, gitu. Jadi orang luar rumah Beri salam kepada orang dalam rumah Jangan terbalik Tapi kalau kita sama-sama berjalan Selisih ha, Kita bubuk Assalamualaikum ha. Sebab apa? Kenapa kita nak cepat beri salam kepada orang? Kenapa? Tengok kita Dan sesungguhnya dikatakan bagi Rasulullah sallallahu ya, alaihi wasallam. Jadi ada hadis, -hadis ni. Qila ya Rasulullah, qila ya Rasulullah. Orang yang mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rajulani yaltaqiyan, ar-rajulani yaltaqiyan, ayyuhuma yabda'u bis salam?" Ha. Jadi dia tanya. Apabila berjumpa dua orang muslim, akan seorang muslim lain kita jumpa maka yang mana memulai salam hak mana Wisalah dulu maka nabi kata apa faqala ula huma billah <tell> ula huma billah iaitu nabi kata yang lebih aula daripada keduanya dengan Allah apa dia maksud dia ni tulis ni pelajar ula huma billah <tell> artinya ai man bada abis salam fahuwa akrabu ilallah maknanya orang yang mula salam orang itu lebih dekat dengan Allah Ta'ala ha, sebab tu kita kena berbuk pergi, pergi salam lah ni kita berbuk atau tak berbuk tak so, ada nak berbuk badi badi sengih dia tak ada badi sengih nah, ha, kita kena berbuk pergi salam tapi ingatlah kategorinya sama-sama naik kenderaan sama-sama jalan kaki. Ha, barulah kita berbuk salam. Tapi kalau kita duduk, biar hak mari tu beri salam. dia ada SOP juga. Hmm. Dan tersebut adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani ani dia panggil ni kaedah. Uh, maaf. Tulis tulis pelajar. Hadis tadi ulahuma bisalam. Ada hadal hadis rawahu Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu dan dikeluarkan oleh Imam Tirmizi. Hadal hadis rawahu Tirmizi kata di muhaqqiq sahih, sanad dia sahih. Mana Nabi kata, Nabi bagi CJ uh, CJ dia panggil apa ni? CJ apa kalau CJ penghargaan ni dia panggil apa? Tukang SOP, bukan SOP, salah gitu. Eh, ISO. Oh, ISO. Waduh main oh, oh tak jangan SOP Jadi uh, Nabi bagi kata Orang yang Ulahu ma'abis salam Orang yang Mula-mula bagi salam itu Akrabu ilallah Lebih dekat kepada Allah SWT Dari sudut pahala ha, Ini kita berebutlah. lah ha, berebut. Sekarang ni kita tengok Siapa Kena beri salam pada siapa Siapa yang beri salam pada siapa Tengok hadis dan telah sebut dalam hadis yusallimu al raqibu alal mashi hendaklah memberi salam orang yang menunggang atas kenderaan kepada orang yang berjalan kaki wal qaimu alal qaidi orang yang berdiri kepada orang yang duduk was saghiru alal kabir orang yang muda beri salam pada orang yang tua wal qalilu alal kathir Rumungannya sedikit Beri salam kepada orang yang ramai nah, Tulis hadis Rawahul Bukhari wa Muslim Mana hadis sahih Riwayat oleh dua imam yang besar Pandai ada salam kan ha? Pandai ada Habislah kita Itu dia panggil SOP salam Maknanya Kalau kita sama-sama berjalan Kita kena usahakan biar Biar apa tu Biar boleh Uh, cepat beri salam Tapi kalau kita berjalan Diri Kalau kita duduk-duduk Biar orang yang mari beri salam Sama juga kalau orang yang pergi rumah Orang yang pergi rumah kita Tuan rumah beri salam ke orang yang salam Tulis itu Kalau orang yang rumah kita Siapa dia beri salam Orang yang mari Tuan rumah tunggu jawab salam Nah, jangan kita atau rumah. Assalamualaikum. Terbalik. Biar dia bagi salam. Eh? Nah. Ha, biar dia bagi salam. Itu baru betul dia punya keadaan. <coughs> Baik, tulis itu. Kalau orang call, telefon. Orang okay, telefon kita, Crank kita pun Siapa dia bagi salam? Pemanggil ke penerima? Pemanggil. Eh? pemanggil. Lah ni berebut. Setengah orang tu bila dia angkat telefon, assalamualaikum. Dia jawab, dia dia di Nanti lu. Biar orang hak manggil tu bagi salam, kita tunggu jawab. Ataupun dia berebut salam sebab nak ambil hak tadi, ulahuma bisalam. salam nah, ini boleh jadi juga situ. Nah, nah. tapi kalau mengikut SOP dia nya pemanggil lah kena beri salam penerima kena jawab. Wah deh. Baik, tamaklah kita bak salam. Sekarang kita berpindah ke tajuk ucapan kepada orang yang bersin. Ha. Iza atasa hadukum. Fahamidallah fashammithu dalam hadis. Tulis itu. Tulis. tulis tajuk pergi kita tu, jawab ataupun mendoakan orang bersin. Dan kaat engkau dengan mendoakan bagi orang yang bersin dengan syarat, apa dia syarat? Tulis. Syaratnya apabila memuji ia akan Allah Taala. eh Dia duduk dia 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 bersin peh. Dia berkata alhamdulillah. Nah, itu dia puji Allah tak? Dia puji Allah. Kita kata apa? Yarhamukallah. Orang okay, bersih jawab pula. Yahdikumullah ya. Ya. wa yuslih balakum. Alhamdulillah. Pelajar-pelajar kita dah hafal dah. Perisai muslim tu dah dihafal. Apa ke tidak? Ha. Alhamdulillah. Barakallahu fikum. Jangan tak apa ni, rugi tak apa. Siapa dia tak apa perisai muslim di antara orang yang rugi dalam dunia ni. Ha, sebab semua doa-doa adalah -doa -doa doa itu. Baik. Tengok kategori kedua. Kategori yang kedua. Hmm. Dan jangan engkau eh bukan. Maka jika tidak memuji dia dia bersih tak kata apa-apa. Dia bersih, peh, acung dia kata. Ada orang yang acung. Dia tak kata Alhamdulillah. Ha, kita nak jawab kena dia. Peh juga. Yang ni lah, dia peh kita poh. lah. Kalau dia bersih, dia tak jawab. Dia bersih, lepas tu duduk main kainnya hidung dengan, dengan kain, dengan, dengan, tisu je contohnya kita kata. Ha. Maka peringat oleh mu'akan dia dengan kata, engkau kata Alhamdulillah. Kita tulu kata supaya dia kata. Patut kita tak kata. Nampak dia senyap, kita kata, "Alhamdulillah." Supaya oh, dia pun teringat. Nah, dia pun kata alhamdulillah. Kita pun jawab alih, "Yarhamukallah." Hak kita kata tadi bukan hak kita tu. Kita kata tu nak suruh dia kata. Wadah. Membantu ihya as-sunnah. Elok kata elok ihya as-sunnah. Sangat elok sangat mustahak sangat bermanfaat bila apabila kita ihya sunnah mana menghidupkan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara orang tak ingat kita peringatkan boleh pahala banyak tu ha. tapi kalau kita ya alhamdulillah dia sengih kau tak tahu nak jawab kau nak kata kau pula dia nak kata apa Kepakai tak saya kata kamu. Mengkata lah dia. Hei tolu. Okey. Ali. Nah. Dia tu kawan baik. Kawan mak tu. Allah. Sunnah Nabi tu sebut aku ajar tu. Dan dia kata gitu. Jangan kita main tolu kau kayak <tulih> gitu tak <tulih> lah. Maknanya kita cuiklah nasihat supaya hidupkan sunnah. Nah. Ha, boleh. Ramai juga orang, -orang saya tak kata tu. Ha, tapi dia ada syarat dia. Ada syarat dia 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 tak sebut sini. Tulis tu. Bersih ni kita doa dia sehingga Tiga kali. Mana dia bersih dia kata alhamdulillah, kita yarhamukallah. Yahdikumullah. Kali yang kedua, kata lagi. Kali yang ketiga kata lagi. Kalau pak tu, kali yang keempat dia bersih juga, kita kata syafakallah. Sebab apa? Sebab dia sel semua. Oh, kalau kita duduk main dekat orang sebelah semua, tak kerja buat lagi. Kena jawab irhamukallah. Ha, jadi setakat tiga kali. Betul Setakat dia maksimum dia berapa kali? Tiga kali. Lepas pada tu dia sudah sudah dikira orang yang mazkum. Betul Mazkum mana orang yang ser semua kita doa dia baik patu Biar dia bersih lepas tu Ada setengah orang ni penyakit bersin. Ada. Macam-macam penyakit ni afan iyakum. Semoga Allah Taala sembuhkan kita semua ni insya-Allah. Ada setengah orang kata bersin. Ada seorang ni jenis sedawa. Oh, sedawa. Dia tak tak ada tak ada apa pakak. oh uh, betul-betul sedawa. Kita duk maya dekat dia pun rasa susah. Ha, tapi kalau musim durian ni kalau sedawa eh, nyanyo. Nah, setelah kalau makan durian jangan makan sebelum solat. Tulis tu. Kaedah makan durian jangan makan sebelum pergi ke masjid dah sudah semaya kita balik rumah baru makan nak boleh ke masjid nak pergi pula masjid tu dia larut dah lah ya ila dah dia punya bang tu insyaallah ha tip dia panggil nasihat khas pada musim durian main <laughs> Allahuakbar, durian ni durian ni makan sedap bau tak sedap ya kan? dia bau tak sedap tu kalau kita tak makan kalau kita makan sedap juga orang lain sedap tak sedap La haula wala quwata illa billah. Baiklah Eh, cara kedurian pula kita ni. Hmm. Baik, kita pindah ke tajuk lain pula. Ha, tulis tajuk dia minta izin. Minta izin nak masuk rumah orang. Tulis tajuk ni. Dan jangan engkau masuk pada satu rumah yang lain daripada rumah engkau hingga engkau minta izin. Ha, bila kita nak masuk rumah orang, kena minta izin minta izin dahulu jadi kita pergi rumah dia kita beri salam lah minta izin Assalamualaikum tak jawab kalau kita ada loceng biasa ada loceng rumah ni rumah besar-besar ni kan tekan loceng tu berapa kali? tiga kali tiga kali Maka tiada diizin bagi engkau Maka jangan engkau Kembali minta izin lagi Cukup dia kali ya Kita pecah loceng berapa kali? Tiga kali Kalau rumah tak ada loceng kita laut dah. Assalamualaikum Jangan kata jangan kata itu rumah orang Eh hak kata itu rumah orang ni Siapa dia? Siapa dia kata itu rumah orang? Kalau rumah kita pagi-pagi Kerok oh, Monyet Rama mari mana tahu monyet. Dia lopak-lopak kota api di rumah kita. Dia duduk di grey rumah tu dia kocok. kerang-kerang Oh, ingat kau siapa dia mari ngamuk kelih-kelih bahasa kera. Ni ni mari. Ini. Yang mai kera zaman modern ni kocok mau Lepas tu biasa kita ada ada lubang grey gitu dah. Yang ni urusan ini. Dia anak dia masuk. Dia ambil apple, kau ambil pisang. Pok dia tunggu cokoh luar anak dia curi masuk. Wah dia keluar dia makan sekali anak dia. Hai kata jenaka. Dak manusia ni jangan jadi keror eh. Di rumah orang kat kocok itulah. Bagi salam dengan cara yang baik-baik. Itu minta izin. Kenapa kita kena minta izin? Tulis tepi gitu, tulis kita. Kenapa kena minta izin? Dalam kaedah kata innama ju'ila listizan min ajlil basar. Tulis. Innama Belajar imla belajar. Belajar imla tidak? Ha. Innama ju'ila listizan alistizan min ajlil basar. Jadi kata di para ulama ini kaedah kata sesungguhnya dijadikan hukum minta izin masuk rumah orang itu kerana mata. Eh kalau kita pergi rumah orang pakai tak mesti izin, buka pintu masuk. Ha, Tengok aurat orang lah Tengok macam-macam Tengok dalam rumah orang nah, Itu tidak baik Maka Tujuan minta izin tu untuk apa? Kerana mata tu jahat duk tengok satu kali. Nah, sebab itulah kita nasihatkan kepada semua Muslimin dan muslimat Yang tua dengan yang muda Jangan mengintik rumah orang Lagu mana mengintik? Eh setengah orang ni dia pergi nah, Kalau rumah kapur lah Rumah kapur kita boleh pusing senipah ke belakang dapur Dengar tak? Dia bagi salam depan ni. Assalamualaikum. ah, ha, hidup mano tak ada orang ni. Dia dia, dia, dia dapur, gi dapur, pergi jengok pintu dapur. Kebetulan mak cik tu baru sudah basuh kain. Berkembang kata molek. Oh tengok Pak Haji ni mari kau ni bertopik kau lah, tu. Ni Pak Haji Tolo nama lagu ni. Pasal pergi rumah orang yang masuk pakai dapur. Ada lagi tu. Wujud tak wujud? Tidak Pak Haji lah pok get pok pok mengapa ni pasal ni tak reti basuh. Jangan pergi uh, Tak boleh Sapa ke dapur itu tidak boleh ha, Tidak di, tidak salah gitu Jadi kalau nak pergi juga le, Zaman kita hari ini Tulis Zaman kita hari ini ada badil Apa dia badil Ada ganti Mana nak pergi rumah orang itu awal-awal lagi ha, Telepon ada Handphone ada Whatsapp ada Bagi tahulah dulu Telepon kita ha, Assalamualaikum, saya nak pergi rumah ni Nah, lebih kurang 10 minit lagi sampai. Orang okay, pun apa ready lah. Tapi jangan beri masa awal sangat. Setengah orang ni pagi lagi dia rosak. Uh, ada rumah hari ni? Ada. Ah uh, tunggulah kita nak pergi. Kita pun tunggulah tak pergi mana-mana. Tunggu Zohor tak sampai lagi. Petai dekat Maghrib baru sampai. Sampai-sampai depan tangga. Dia naik tangga, naik sampai tangga. Nak bersalah, lepas nak pergi dah anak duduk atas kereta botak turun kita kata apa mu ni kerja air pelik lagu ni ni tak wasak nak mari pagi tadi mari baru siapa tak naik rumah pula okay. ini dia panggil menyusahkan orang tak salah ha, nah, kalau kita nak pergi bagi masa betul-betul nah, insyaAllah saya sekarang ni duduk di sini-sini jangkaannya asar sampai rumah awak ada rumah ke tak ada rumah tanya barulah orang okay, ni okay, orang tunggu daripada pagi sampai ke gelang. Siapa-siapa dia tak naik rumah pula sebab anak tak situ go menantu malu nak mari. Tak malu warnanya. Pakai baju tak tutup aurat. Malu nak turun rumah Abu Anah ni. Ha, nah, dia kata Abu Anah ni bukan main-main. Lebak auratnya sang tu. Lah nah, kita tak marah-marah. Kita kata, "Mek, kalau nak beli baju biar cukup saya." Nah. Lo ni tak cukup saya baju ni. Cukup saya ke tidak? Tak cukup saya. Hei, nak kata lagu mana tak tahulah. Di antara benda yang kita oh, mengadu kepada Allah Taala inna ma asku wa huzni ila Allah. Kita hanya mengadu kesedihan kita ni kepada Allah Taala pasal apalah orang Islam hari ni tidak cakna tidak ambil berat tentang aurat anak-anak isteri cucu cici menantu tidak ambil berat maka gitulah hmm. kalau kita pergi melawat tempat orang asli tak apalah nah orang asli dia asli kita orang tiruan ni pun nak jadi asli juga dalam nah orang kata waktu kita beli barang kita nak asli betul tak ori ke ni beli jam ni ori ke tak ori tapi pasal apa pasal jadi orang tak mau jadi asli ha. Mu nak jadi orang asli tak boleh jadi pun dia ada keturunan dia tak? Bukan semua asli lah, asli orang kabur-kabur ni lah. Dia pakai yang biasa gitu ya. Baiklah. Semangat rogailah kita ni. Yang pentingnya, nak masuk rumah orang, kena minta izin. Jangan, jangan, jangan mengintip tak pakai dapur. lah. Itu tidak beretika. Bila kita masuk, kita nak wisala rumah orang pun, jangan duduk depan pintu. Contohnya pintu sini, kita duduk sebalik pintu ni. Assalamualaikum supaya kalau orang buka pintu tak nampak dia punya Kedalam dalam rumah dia pun tak buka luar dia buka sikit keren siapa ambo boleh ke kita pergi rumah orang okay? kalau tanya siapa saya boleh eh? Ha? salah kita belajar adalah kita azkar ingat tak kalau orang tanya siapa awak jawab macam mana ha eh? we Jangan bagi saya. Saya, semua saya berlaku atas dunia ni. Siapa tu? Saya. Siapa saya? Bernama? nama? Siapa? Pak Adam. Saipu. Pak Mak. Mana nama kena beri? Lebih-lebih lagi sekarang ni, dalam telefon. Dalam telefon ni, orang nampak tak nampak kita? Bila kau nampak, siapa ni? Saya. Siapa saya? Ha, skema. Ya. Kena beri nama. Itu itu adat yang betulnya kita kena beri beri nama. Assalamualaikum. Saya fulan, saya nak sebut nama. Baru kena kenal. Ha. Sebab apa? Ingat tak waktu Jabir mai rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tanya, "Man?" Siapa? Dia kata, "Ana." Nabi marah, "Ana, ana, Sebutlah nama siapa dia Ana. Itu dia nama dia Ana. Allahu akbar. Eh, hey, kita ni banyak ada adab, -adab peraturan-peraturan syariat yang kita terlupa, terlepas pandang, tak tahu apa. Yang ana rasa perlu kita belajar banyak sikit lagi, pelajar-pelajar. Sahabat-sahabat hok hok apa ni tanya soalan. Dia tanya dia atas WhatsApp mari. Ustaz, Uh, apa hukum sekian-sekian dia tanya kita bertanya siapa tuan ni ha, dia kata saya lah saya lah hak tanya dah soalan dulu dulu pun awak tak bagi tahu nama ha, jadi orang lagu ni ini kalau je ni kita tanya balik nama dia dia tak mau perkenalkan diri soalan-soalan simple ya cuma kita nak tahu dia duduk mana apa dia permasalahan yang berlaku pada dia kalau dia jawab siapa dia Dia kata saya kita pun tak jawab Pasu dah ha, Tuan-tuan yang pernah tanya soalan Bila kita tanya Siapa dia tak jawab Kita pun tak jawab juga soalan dia Sebab ini di antara orang Sombong dalam berinteraksi Bagi tahu Allahu Akbar Kita ni kadang-kadang Berasa glamour sangat kita ke Ataupun nak berahsia sangat Lainlah kalau dia tanya soalan yang terlalu sensitif contohnya dosa so besar ke kalau kita tanya siapa awak kalau dia nak sembunyi itu logiklah lah itu pun dia boleh je dia boleh je bagi tahu nama samaran Ini ni tak saya bagi tahu nama sombong tak payah tanya soalan ha hmm. tulis tu dah pelajar-pelajar ingat dah dia punya adab-adab adab bagi salam adab minta izin masuk dalam rumah sama ya mana-mana pun. Eh. Dengar ni anak. Termasuklah bilik ibu bapa kita. Bila balik kampung nak masuk bilik ayah mak kena minta izin. Tok pintu. Assalamualaikum umi. Panggil apa mak? Umi. Mama. Assalamualaikum mama. Apa lagi hak mama, mami, Maggie. apa lagi ada dah. apa lagi hak panggil eh dia hok mok panggil mok lah mok jari orang panggil mok lo ni mok jari panggil ibu ibu ada mok jari panggil ada dekat sini, oh, sini pelajar kita panggil mok ada ada yo lo kau panggil mok tak panggil tak suruh angguk mama mami apa lagi eh umi ya yeah macam-macam lah panggil lah apa pun yang pentingnya kena minta izin nak masuk nah eh? jangan pakai gigi buka pintu kerak Allah mak kata jauhnya kelik pondok pakai masuk gini nak eh? istizan kena minta izin walaupun bilik mak kita sendiri bilik adik-adik perempuan lagi kena minta izin eh? ingat ha nah, ni pentingnya belajar ilmu uh, ilmu apa ni istizan minta izin ha, baiklah mari kita kita ambil sikit lagi dan ha ini ni sedap ni ha hak ni menarik tak ada tinggal ni wa iza da'na wa iza nadaka muslimun fa ajibhu bit talbiyati ha apabila memanggil akan dikat oleh seorang muslim maka jawabkan dia dengan talbiah. Ha. Apa dia talbiah? Kalau seorang muslim panggil ah, apa nama dia ni? Nama apa? Aiman. Ha jawab, kan? jawab, jawab, kan? lah jawab Dia suruh jawab dengan talbiah, jawab kanah. Labbaik Allahumma labbaik. Lah. Itu talbiah haji. Jawab dia labbaik saja. Ha nah, macam contoh Ustaz panggil. Muhammad Saifullah. Jawab Labbaik. Nah, ha, kita labbaik. Labbaik tu ya, saya. Ha, mana jawab? Elok lah tu. Ini di antara jawapan bersopan. Jawapan cara lembut lembut labbaik. Sebab sahabat-sahabat ni radhiyallahu anhum, bila Nabi panggil dia, ya Abu Hurairah, labbaik ya Rasulullah. Nah, ha, mana Rasulullah rabbaiklah. La Kalau kita dengan ustaz, labbaik ya ustaz. Labbaik ya abi labbaik ya ummi eh labbaik ah ha, itu jangan sebab kita tak praktis kita tak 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 biasa aja, jadi kita tak biasa kata elok ni mudah lepas pada ni kalau ustaz-ustaz panggil jawab dia labbaik ni eh sunnah ni dalam ada lagi hadis-hadis ni nabi kita sallallahu bila dia panggil sahabat akan jawab labbaik ah ha, labbaik kalau nabi tanya dijawab balak. Bala ya Rasulullah. Bala. Bukan bala, bala. Balam ya, bala. Sedap juga dia punya peraturan SOP cara berinteraksi sama kita dah. Nah, jadi sekarang ni pelajar-pelajar kalau uh, panggil orang tua jangan panggil nama. Kalau dia kalau ada gelar dah, panggil gelar dia. Ayah Haji, Pak Haji. Nah, kalau ustaz panggil ustaz mualim panggil gelaran-gelaran yang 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 apa ni yang disukai yang sesuai dengan dia jangan panggil tak payah panggil nama panggil nama apa budak-budak ni panggil nama aku si nah baik dan apabila apa dan apabila memanggil ia akan dikau kepada makanannya Ha so dia panggil. Uh, Saudara jemput ke rumah saya makan. Maka jangan engkau tinggal akan perkenangnya melainkan kerana uzur syar'i. Oi. maknanya kalau orang jemput kita makan? Awah. Kalau orang jemput kita makan, nak pergi tak pergi? Ha kena pergi makan. Jangan tak pergi makan. Kalau tak pergi makan rugi kita. Wa iza aksama alaika Allahu Akbar Dan apabila bersumpah ia atangkau Bahawa engkau perbuat akan sesuatu ha? Dia bersumpah Wallahi Mu kena makan nasi umah aku ha, Kita pergi makan ya? Dia panggil Ibrarul Qasam Ibrarul Qasam Awana Ibrarul Qasam Maknanya melepaskan sumpah orang Melepaskan sumpah orang itu baik tapi kalau dia sumpah karut tak payahlah ini perangai orang Arab orang Arab ni kalau dia nak bagi makan kepada kita kawan-kawan rapat ni dia bersumpah wallahi la ta'kulanna indi mu kena mak la tatagadda indi wallahi mu kena makan rumah aku hari ni kita pun sedang molek lapar dah tunggu lah tapi kalau kita kelang kabut ada kerja payahlah sebab dia bersumpah maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam kalau orang itu bersumpah dengan benda baik tunai kelas sumpah dia tu ha, dia panggil ibrarul qasam melepaskan sumpah orang sumpah orang bersumpah tapi kalau dia sesumpah tak payah tu karut ni manusia tu jadi kalau orang jemput makan kita pergi melainkan kerana uzur syar'i i. ada uzur syar'i ni apa dia kita sakit ke Ataupun rumah dia tu kita tahu kalau kita pergi banyak maksiat. Ah tak payah gigilah. Dan apabila bersumpah ya atas engkau bahawa engkau perbuat akan sesuatu atau ditanya akan dikau dengan nama Allah akan sesuatu. As'aluka billah. Aku tanya kamu dengan nama Allah Taala. Kamu kena jawab molek. Maka jawab olehmu akan dia, maka jawab oleh maka jauh oleh kamu akan diri kamu bahawa engkau tertegah maknanya cuba jangan kita tak buat tak jawab dengan cara baik itu tertegah dan atas engkau dengan ziarah orang yang sakit ha, dia tulis itu ini dia panggil Huk, hakul muslim hakul muslim hak seorang muslim ke atas seorang muslim yang lain ini ada hadis ni dia panggil hakul muslim alal muslim Hakul muslim alal muslim Berapa ada? Ha? Hmm. Tulis je Hak orang muslim Dan atas engkau dengan ziarah orang yang sakit Kalau kita tahu saudara kita sakit Kena pergi ziarah Dan menghantar jenazah ke kubur Tulis itu Maknanya kita solat jenazah Kemudian kita ikut sampai kubur Dan dengan ziarah akan segala saudara engkau yang Islam Pada Allah Manakala saudara kita orang Islam Kita ziarah dia Dan dengan berjabat tangan akan mereka itu ketika berjumpa Dan bertanya mereka itu daripada kelakuan mereka itu Tanya khabar, apa khabar sahabat-sahabat Dan bertanya daripada mereka yang gaib daripada mereka itu Eh, lama tak tengok pakda tu, sehat ke dia lama tak pak haji sekian sehat ke dia jadi kita tanya khabar maka jika ada ia yang sakit, nasihat engkau ziarahkan dia dan jika ada ia dalam pekerjaan mana dalam kesusahan nasihat engkau tolong akan dia, jika engkau kuasa dan jika tiada, nasihat engkau berdoa baginya Haa, jadi kalau kita tak mampu kita doa lah Manakah dalil? Tulis dalil. Kita ni kita ngaji ni senang ya pelajar-pelajar. Semua dalam kita ada dalil. Cuma dalil itu sahih atau sahih atas pengarang lah. Ha, Anna bawa sini hadis yang sahih dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: Anil Bara bin Azib tulis ani daripada Al Bara bin Azib radhiyallahu anhu amarna bi iadatil marid nah tengok nabi kita sallallahu alaihi wasallam ha sama eh, amarna rasulullah bi sab'in nah dengar tulis mula tulis tulis kita ambil hadis ini lebih lengkap nabi perintah kepada kami buat tujuh perkara Nabi perintahkan kami melakukan tujuh perkara apa dia Amara Nabi marid Nabi suruh kita ziarah orang sakit Dua Wattiba'il janazah Solat dan ikut janazah ke kubur Tiga Watashmitil atis Doakan orang bersin Bila dia kata Alhamdulillah Kita kata Ya Alhamdulillah yang keempat wa ijabati da'i menyahut jemputan orang, Lima jemputan. Lima wa ifsha'is salam menyebarkan salam. Jumpa orang assalamualaikum. Enam wa nasril mazlum membantu orang yang dizalimi. Orang susah kita tolong. Yang ketujuh ibraril muqsim melepaskan sumpah orang. Ha, jadi hadis ni dalam tajuk yang kita duk sebut tadi banyak masuk dalam tu betul hadis rawahu al-bukhari rawahu al-bukhari alhamdulillah muslim jadi hadis bukhari tak lafaz bukhari alhamdulillah sesalah kita ulah boleh ulang balik Nabi sebab kata di Al-Baraq radhiyallahu anhu, Nabi suruh tujuh perkara. Ha. Mana nak tulis? Tulis tak? Yang pertama, dia ada orang sakit. Dua, ikut jenazah. Tiga, empat, ha, doakan orang, -orang bersin. Empat, menyahut jemputan. Lima, ha? Ui salam. Enam, membantu orang susah, orang kena zalim. Tujuh ibrar al-muqsim, melepaskan sumpah orang. Tulis hadis ni dalam Bukhari. Alhamdulillah pelajar-pelajar kita biasakan pelajar kita ni dengan dalil. Seronok ini ada setengah orang yang dia tahu apa kat doa ajar budak-budak tu dalil doa ajar bermain dengan dalil, eh ni bukan bermain ni ilmu nah, ilmu ni hmm. Hau main tu tak boleh lah bila kita bagi dalil suruh belajar suruh faham itu ilmu nama dia bukannya bermain bukan ber bermain jadi alhamdulillah tamaklah kita insyaallah minggu depan kita sambung dan atak engkau dengan husnuzan berbaik sangka kepada orang insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين